Menjelang monsun timur laut bulan depan, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia beri jaminan bekalan ikan sepanjang musim itu mencukupi. Menurut pengerusinya, Muhammad Faiz Fazil, 1,600 tan metrik bekalan ikan sejuk beku kini dalam simpanan stok penimbal bagi menampung keperluan pada musim berkenaan. Bagi negeri-negeri yang dijangka terjejas, khususnya di pantai timur, stok ikan bakal dibekalkan dari negeri-negeri utara. Tak perlu ada kenaikan harga yang drastik. Peniaga tidak perlu bermain dengan sentimen pasaran untuk kenaikan harga, tapi perlu ada satu jawab sosial kepada rakyat Malaysia untuk menjual ikan pada harga yang munasabah supaya kita boleh stabilkan harga ikan kepada rakyat. Beliau berkata demikian pada Majlis Ramah Mesra Madani bersama Nelayan Negeri Sembilan.